So sekali lagi saya ucapkan selamat datang kepada semua attendees online group coaching kita pada malam ni. Okay. So malam ni saya akan share dengan you all semua tentang structure website tarik sales. So benda ni ramai yang rasa macam tak penting. Okay. Mungkin ramai yang rasa macam dah tahu. Okay. Sebenarnya banyak benda lagi yang you rasa you dah tahu tapi sebenarnya you tak tahu. Even saya sendiri pun sampai hari ni masih belajar benda yang baru. Pasal masih ada ilmu-ilmu yang baru yang saya belajar tentang structure dalam website sahaja. Walaupun saya dengan website ni dah berapa, dah almost 10 tahun dah. Website dan sebagainya ni memang dah tahu structure dan sebagainya. Tapi saya still lagi sampai hari ni ada je benda baru yang saya discover. Okay. So benda ni sangat-sangat penting kepada business you all. Sebab kalau you tak tahu structure, bukan tak tahu nak buat website, tak tahu nak buat website ni, yang tu soal yang ramai orang ingat, oh saya tak tahu nak buat website. Itu bukan masalah besar dalam bisnes online. Itu bukan masalah besar. Sebenarnya masalah tak tahu nak buat website tu adalah satu masalah yang sangat kecil dan you all tak perlu nak risau sangat pun. Sebab you tak perlu nak tahu untuk buat website. Tapi yang you perlu tahu, structure website tu. Apa yang you perlu letakkan. Apa yang you perlu ada dalam website tu. Sebabnya, kalau you pergi dekat luar, ilmu untuk tahu structure website ni sangat penting. Sebab kalau you pergi dekat luar sana, you pergi dekat so-called apa ni, kedai ke apa-apa, designer website ke apa, programmer ke, you jumpa dia orang, saya nak buat website. Then you bagi tahu, saya nak buat website, website saya pasal produk ni, saya nak minta you tolong buat website. So dia pun keluarlah website. Lepas tu you pun tak tahu apa, okay website ni, okay lah ada produk, ada, yang penting macam mana orang nak order, ada tak you letak kat sini kan? Tanya you punya designer tu. Dia pun cakap, ada. Ha, padahal you tak tahu ada banyak benda lagi yang you missing out, yang you tak letak dekat dalam website you, yang akhirnya menyebabkan bila customer tengok website you, dia akan lari. So benda-benda ni penting. Kalau you tahu structure website, apa yang perlu letak dalam tu, maka sangat senang. Kalau you tak tahu untuk buat website, you tak perlu risau untuk pergi designer ataupun programmer. Okay, saya nak buat website. You boleh bagi tahu kat dia. Website ni saya nak ada letak yang ni. Yang ni dekat atas. You boleh bagi tahu yang ni dekat atas, bukan kat sini. Sebab susun atur dalam website tu, structure tu pun penting. Yang mana perlu letak dulu, yang mana perlu letak kemudian. Ha, benda-benda tu you kena ambil tahu. Ha, so, itulah benda yang kita nak share pada malam ni. Okay, Ilmi Johar tanya, dah sihat ke? Terima kasih. Tanya kesihatan saya. Saya dah almost recover. Sikit-sikit lagi. Biasalah. Semua ujung-ujung ni, esok lusa dia okey lah. InsyaAllah. Alright. So itulah dia yang kita nak cover sepanjang online group coaching pada malam ni. Okay. So structure website untuk tarik sales. Sebab kalau you tak tahu dia main structure, tak tahu susun atur yang mana dulu, yang mana kemudian, apa yang perlu letak dan sebagainya. So you akan, mungkin customer you akan lari daripada beli di website you. Okay. So sebelum kita dive into content malam ni, saya just nak ingatkan kepada you all semua. Okay. So insyaAllah minggu depan, okay, saya akan buka intik untuk program coaching. Okay. So coaching yang kita akan adakan mungkin dalam duration ni dalam 3-4 bulan macam tu. Okay, sebab coaching ni kita nak cover banyak benda. Kita nak cover pasal macam mana nak buat landing page, mini site, FB messenger marketing, WhatsApp marketing, email marketing, FB group marketing, campaign strategy, nak buat FB ads, copywriting and macam-macam lagi. So dalam 3-4 bulan coaching ni. Okay, so saya boleh komitmen, boleh bagi komitmen sebabkan benda ni terlalu banyak. Saya boleh bagi komitmen untuk 15 orang sahaja. So kalau you nak benda-benda macam ni, okay, terlalu banyak komponen yang boleh membantu bisnes you all, mungkin akan ambil masa, bukan ambil masa, I mean
saya buka akan ambil masa saya dan komitmen yang tinggi, memerlukan komitmen yang tinggi pada saya. So sebab kali ini saya hanya boleh committed untuk train 15 orang sahaja. So kalau you all nak saya remind pasal kucing ni, tolong komen dekat Facebook group kita. Kat bawah ni ada tolong remind saya. Komen tolong remind saya lah. Okay. So far ada 41 orang komen. Okay. Dan saya beritahu awal-awal, kucing ni bukan percuma. So kalau you are really really interested and serious, silakan komen. So nanti bila sampai harinya, okay, minggu depan, saya akan make sure untuk PM ataupun bagi tahu you all semualah pasal benda ni. So that you tak terlepas peluang untuk sign up sebagai 15 orang yang pertama tu. Okay. So kita sambung kepada kita punya content. Alright. So malam tadi, okay, dalam kita punya Facebook group, okay, dalam FB Live. Ain't mine. Dalam FB Live semalam, ada kat sini, okay, dua jenis website yang wajib anda ada untuk tarik sales online. Saya dah bagi tahu dah semalam, ada dua jenis website. Pertama sekali, kalau you ingat, tolong catit. Kalau you ingat, ingatlah. Kalau you tak ingat, tolong catit benda ni. Saya tak ada apa-apa nota, tak ada apa-apa presentation pada malam ni. So kalau apa yang saya cakap tu, kalau you boleh dengar, ambil kertas, ambil pen dan you rasakan penting, tolong catat. Okay? Nah, sebab nota-nota saya ni ada dalam kepala otak saya je. Okay? So, saya dah bagi tahu kat dalam FB Live coaching semalam. Ada dua jenis. Okay? So, first sekali adalah landing page. Dan kedua adalah mini site. So, dua jenis website tu you kena ada at least sekarang ni, sekurang-kurangnya dalam bisnes online, at least you kena ada dua jenis website ni. Kalau you tak ada dua jenis website ni, bukan antara dua ni, kena ada dua-dua ni. Kalau you tak ada, so you akan kerugian banyak benda. Okay. So saya nak sambil-sambil tu kita nak type sikit lah dekat sini supaya you all semua boleh nampak kan. Pakai word besar sikit. Minum air jap. Sorry kalau saya berdehem. Berdehem. Okay, so kena ada dua benda ni. Kita perbesarkan kita punya font sikit. Nombor satu, landing page. Okay. Nombor dua, mini site. Okay. Dua ni adalah dua jenis website yang sekurang-kurangnya you kena ada. Yang lain-lain tu macam jenis blog ke, ada jenis-jenis yang lain lagi. Okay. Mungkin kita ada jenis blog, ada jenis, banyak lah. Okay. So, yang penting dua ni. Okay. Yang penting dua ni. Alright. So, apa itu landing page? Semalam saya beritahu dah. Landing page ni, ada ni catit, boleh catit. Okay. Landing page ni tak ada tujuan lain. Dia untuk kumpul database. Dan database ni boleh jadi macam-macam. Okay. Database ni boleh jadi macam-macam. Dia boleh kumpulkan nama. Dia boleh kumpulkan email. So, untuk kumpul database ni akan salah faham. Orang selalu ingat database ni nak kena kumpul, database ni macam susah. Nak kena tahu kepadatan penduduk tu semua. Dia ingat satu data yang, pening kepala data. Tak, database ni adalah maklumat ataupun information prospek kita. Ha, jangan ingat data, data nak kena tengok dia ni tinggal mana semua. Tak, bukan. Okay, orang mana, apa ni, dalam aku punya customer ni, yang banyak orang mana, orang Kedah ke, orang Penang ke, orang Selangor ke kan. Ha, bukan macam tu. Database adalah tempat kita simpan maklumat prospek kita. Bukan tempat kita simpan, I mean maklumat-maklumat prospek kita. Seperti nama, email and kalau you nak sekarang ni, boleh collect number phone. Sebab dengan number phone ni, you boleh buat WhatsApp marketing,
ataupun you boleh buat SMS marketing. Okay. So, untuk landing page ni, macam mana dengan landing page kita boleh tarik sale? Okay. Sebenarnya dengan landing page, kita lebih tepat lagi, kita tarik prospek dulu. Prospek berkualiti. Okay. Untuk buat sales. Ha, tu dia punya ayat yang sebetulnya, tapi saya nak singkatkan tarik sales jugalah. Okay. Sebab kalau kita tak ada prospek yang berkualiti, macam mana nak buat sales? Jadi untuk kumpul database ni, database prospek kita, sekurang-kurangnya kita dah ada nama dia ataupun email pun, nama dan email pun dah okey, ataupun email sahaja pun dah mencukupi. Tak perlu nak kumpul sampai alamat. Tak payah. Alamat tak payah. Okey. Lepas tu tarikh lahir. Tak payah benda-benda ni. Cukup sekadar minimum. Nama dengan email dah cukup. Kalau nak lebih sikit pun, mungkin number phone. Okey. So macam mana kita actually nak kumpul database ni? Macam mana nak tarik prospek berkualiti untuk kumpul database? So semalam saya bagi tahu dah. Okay. So kita boleh bagi sesuatu produk percuma untuk kita collect database. Okay. So sebagai contoh, ada tak contoh yang saya boleh tunjuk kat malam, kat you all semalam ni? Saya tunjuk contoh. Saya pakai contoh apa semalam? Semalam. Ya, lagi saya fikir. Lupa. Okay, kita ambil satu landing page, opt-in page. Ambil contoh kat sini, images. Okay, ni kita ambil satu contoh. 5 powerful ways to achieve goals. Okay, so ni adalah salah satu cara untuk kita collect database. Kita nak bagi satu produk percuma. Okay, so dalam case ni, okay, dia ni, Anik Single ni, dia bagi satu produk percuma, yang mana dalam tu, produk percuma ni adalah free book. So free book ataupun free ebook lah. So free book ni dia akan reveal benda-benda ni. Discover the number one poison we are releasing into our body every morning. Okay, secret communication trick, the golden principle and macam-macam lagi lah. Okay, so kita akan offer produk percuma ni kepada targeted punya market. Okay, dan dalam market tu, dia akan, audience kita akan nampak offer macam ni. Okay. Dan kalau dia rasa macam, oh ni satu benda yang dia nak tahu. Okay, dia interested. So dia akan tekan yes, free instant access. So bila dia tekan free instant access tu, dia akan diminta untuk isi borang dan sebagainya. So kita ambil contoh yang lain pula. Sebab ada banyak contoh yang lain. Okay, kita ambil yang ni. Okay. Yang ni dah cerita pasal yoga. Okay, dia bagi save $75 on the New Year yoga retreat. Mungkin kecil gambar ni. Kita cuba besarkan. Kalau boleh besarkan lah. Kalau tak boleh, nak buat macam mana? Hopefully boleh besar. Tak ada. Tak boleh nak besarkan. Okay, so dia nak bagi kupon. Okay, and then ni ada countdown timer. And lagi sekali, kalau you nak kupon ni, kena masukkan nama dan email. So macam tu dia collect database. And then yang ni kita tengok. Okay. Get the tight body. Oh, badan yang ketat. Okay. You have been wanting. Yang anda nakkan sangat. Okay, so activate your exclusive trial. Kacau benda ni. Benda ni. Okay. So yang ni dia collect database juga, tapi database dia terlalu banyak. Okay, claim your trial. Dia bagi satu produk percuma, tak tahulah trial apa benda, kita tak tahu.
Okay. So tu salah satu cara untuk dapatkan inilah produk, bukan produk, dapatkan prospek. Okay. So hanya prospek yang interested, dia akan opt-in, dia akan masukkan nama dan juga email ataupun information yang yang dia orang ni minta. Okay, tadi di situ ni dia orang ni. Do you value your well-being? Ha, ni contoh yang macam ni, adakah anda menghargai kehidupan anda? Contohlah, okay. Get your free weight loss health report today. Okay. So kalau nak download health report today ni, klik download. So macam ni lah sebenarnya rupa ataupun bentuk landing page. Okay. So landing page ni dia tak ada function lain lagi dah, kecuali untuk collect email sahaja. Okay. Untuk collect database sahaja. Ha, ni kita ambil contoh lain lagi. Okay. So free report reveal ni, dia punya ebook cover dan sebagainya. So apa yang dia akan belajar, and then yes, send me the report. Okay. So terpulang dekat you all semua semalam, saya bagi tahu ada business, ada certain business yang boleh gunakan kaedah free report ni. Okay. Bagi satu produk free, free report tak semestinya dalam bentuk ebook, tak semestinya dalam bentuk buku. Okay. Mungkin dalam bentuk video, free video tutorial ke, boleh juga. Okay. So, you tengok dekat sini. Yang ni download your free special report, 5 things you need to know about travel nursing. Cerita pasal travel nursing. So, mungkin ada you all yang kata, tapi produk saya ni macam susah je nak buat e-book. Rasa macam saya jual tudung, apa hal nak kena buat e-book pula, nak cerita apa kan? So, you boleh cerita dalam e-book ataupun video percuma you tu, macam mana nak pakai tudung. So, cuba angle you punya free report. Okay. Sebab kalau saya, untuk tarik database ni, kita kena bagi untuk tarik database ataupun prospek berkualiti. Okay. Kita bagi benda free. Bagi benda free. Benda free. Make sure tak bebankan diri sendiri. So let's say macam macam okay lah, kalau you buat business tudung, you boleh bagi satu video tutorial fashion, cara pakai tudung fashion hipster. Okay, video tutorial 17 cara pakai tudung fashion hipster. Okay. So tu kalau buat tudung. Selain daripada tu, boleh buat video pemilihan video tips pilih tudung sesuai dengan bentuk badan. Contoh, you boleh buat ni, saya baru dapat idea. Saya just tiba-tiba cakap ni macam, oh mungkin ada juga orang yang nak tahu. Dia pilih tudung ni kan, kadang-kadang perempuan dia nak tahu. Adakah tudung ni sesuai dengan bentuk badan dia ni? Mungkin tudung gaya macam ni tak sesuai untuk orang yang berbadan berisi. Contoh, lebih sesuai kepada orang yang kurus. Jadi dia boleh bagi tahu dalam tips pemakaian pilih tudung. Ataupun tips video, tips gaya tudung. So video tips gaya tudung ni contoh macam nak pergi ke certain function, macam mana gaya tudung fashion yang macam mana. Okay. Nak pergi orang kahwin macam mana yang yang menyerlah. Contoh. So kita bagi produk-produk free macam ni. So janganlah you fikir bila tudung je you terus block fikiran you. Oh tak boleh lah nak buat nak bagi macam mana kan. You terus fikir tak apa, nak senang kita bagilah produk free, kita bagi ni brooch. Betul kerjaan saya ni brooch. I think macam tu kot. Brooch. So you bagilah brooch ataupun you bagilah apa, pin tudung. Hopefully betul tu. Okay. So kalau brooch, benda ni akan melibatkan kos.
Lepas tu ada pula fikir, tak apa, saya bagi satu sampel tudung. Hoi, jangan, ni pun kos juga. Okay, so kalau you jenis yang memang, oh, memang bisnes dah besar kan. Okay, dan you rasa berbaloi untuk bagi sampel tudung, berbaloi untuk bagi brooch, berbaloi untuk bagi pin tudung ni sebagainya, tak ada masalah, teruskan. Pun okay juga. Tapi kalau you nak jimat, kalau you kalau dekat dekat dalam kita punya online group kucing ni ada bermacam-macam background business, ada yang baru start, ada yang dah memang ada big business dan sebagainya. So kalau you baru start and you rasa macam kalau brooch ni terlalu belanja besar ni, kalaulah you ada tiba-tiba ada 10,000 orang database yang wih best lah, dapat brooch free lah, aku nak lah 10,000 orang beli. Then you bukan sahaja kena beli brooch 10,000 nak bagi orang secara free, you kena hantar pula, you kena tulis pula nak nak post benda tu. It's not an easy task, kecuali kalau you memang ada staff yang banyak dan sebagainya, then bolehlah buat kerja hebat tu. Dia bukan kerja gila, kerja hebat. Okay. Tapi kalau you tak ada, tak ramai staff, ataupun you rasa, tak kisahlah ramai staff juga ke kan, tapi you rasa macam, ni mungkin lebih cost savvy, time savvy, banyak benda yang lebih menguntungkan you, baik you bagi produk digital saja. Okay. So, kita ambil contoh yang lain. Sebab hari tu ada yang cakap, saya buat kelas renang. Ha, senang je. Kalau kelas renang, bagilah. E-book, bagi pula lah. Buat satu video. Video teknik, video newbie belajar renang, belajar renang. So ajar dia macam mana nak mula berenang. Mungkin macam mana nak belajar tendang dulu ke kan, macam mana nak belajar nak mengimbang nafas dan sebagainya. Saya tak tahu, saya just make it up. Okay, boleh buat macam-macam. Okay. Mungkin juga ada yang buat business apa, pest control. So jangan jangan terlalu limit kan. Jangan cakap apa ni, okay lah, kalau kalau pest control susah lah apa ni. Kalau macam tu aku bagi je free apa, bagi free sekali punya first treatment. First treatment. You terus nak jump in conclusion macam ni, please. Yang free first treatment ni pun kalau cost dia terlalu mahal, dia akan membebankan you. Dia buatnya kalau yang nak ambil ni terlalu terlalu ramai, then masalah dekat you. Okay, tapi kalau you tak ada masalah, it's okay. Okay, tapi kalau saya, saya punya budget agak limited, kalau pest control ni saya mungkin akan buat. Okay, tips bagaimana mana tips bagaimana apa dalam okey, tips bagaimana mengesan bubuk, video tips mengesan bubuk, tips bagaimana mengesan bubuk, bagaimana tips video penjagaan rumah dari video penjagaan bukan video penjagaan rumah, video let's say macam video ya saya tengah fikir video tips bagaimana mengesan bubuk apa lagi rosak semut, video apa, bukan video membunuh semua. Video maybe mengesan mengesan sarang semut ke kan, bunuh dekat satu kawasan apa ni, something macam tu lah. Sorry lah, saya bukan dalam bidang pest control, so saya just make it up. Tapi kalau you ada peluang berjumpa dengan saya, mungkin dalam coaching dan sebagainya, mungkin kita boleh discuss sama-sama, borak-borak, dan saya boleh boleh bagi tahu, okay, so yang ni kita buat sebagai you punya free product dan sebagainya. Okay, so ada macam-macam lagi. So jangan orang kata, you terus tengok, oh, bisnes aku ni tak sesuai untuk buat apa, e-book percuma nak bagi sebagai free free product untuk bagi database. So, you straight away jump into conclusion. Macam pest control ni, common sangat. Semua bagi first free, apa, free first treatment. So, kalau terlalu ramai orang, you kena treatment, memang
memang susah lah. Tapi kalau your first treatment tu, you rasa macam, okay tak apa, yang first treatment ni, you dah memang mahir dalam game ni kan. Orang isi form dan sebagainya. Memang first treatment tu terbukti. Once you free yang first treatment tu, you boleh terus close untuk dapat 1,000 seat apa. Orang terus sign up package 1,000 ke. Then, teruskan. Ni just an idea. Okay? So, kalau benda tu free first treatment tu adalah sesuatu yang dah terbukti berkesan untuk you, teruskan. Yang mana yang you rasa macam dah okay, you teruskan. Yang mana yang you rasa you nak try, you boleh try dulu. Okay? So, jangan bila saya cakap, oh, apa ni, dah Cik Gofi kata free first treatment ni macam ni, aku tak nak lagi dah buat free first treatment. Aku tu nak buat macam mana dia cakap kan. So, itu saya tak boleh nak bagi apa-apa jaminan sebab benda ni, you kena try sendiri. Whatever dalam bisnes ni, yang membuatkan kita berjaya adalah bukannya, bisnes ni dia bukannya teori. Dia based on you punya try and error. Okay? Semua orang dalam bisnes akan melalui fasa eksperimen, akan try banyak benda. Sampai dia jumpa sesuatu teknik yang betul-betul works untuk bisnes dia. Dan bila works, yang itulah yang dia apply berulang-ulang kali. Okay? So, itu benda yang you kena offer lah. Okay? So, sesuatu benda yang free untuk supaya orang boleh masuk dalam opt-in you. Okay, sebagai contoh, saya punya opt-in. Apa aku punya opt-in? Okay, kita ambil contoh ni lah. Contoh Konadi lah senang. ebook.konadi.com. Okay, antara klien saya. Okay, so klien saya, Konadi, dia dia buat bisnes konadi.com. Okay, adalah satu health center. Okay, dia lebih fokus kepada merawat penyakit jantung ataupun mengesan kehadiran penyakit jantung dan mencegah sakit jantung daripada awal. Okay, so untuk dia jual produk dia ataupun servis dia ni, okay, dia buat satu mini site. Dia buat satu landing page. Yang mana landing page ni, dia bagi tips. Okay, ketahui 30 tips simple untuk memastikan jantung anda sihat dan cara menjaganya. Okay, supaya anda sentiasa sihat bersama orang yang tersayang, 30 tips ni dah proven bantu ramai orang kena pasti dan elakkan sakit jantung dari awal lagi. Okay, so bila orang klik je sini, dia tak ada intention lain lagi dah. Dia cuma perlu masukkan nama panggilan dia. Okay, so nama dia lah. Nama dia Hafiz, masukkan Hafiz. Whatever yang you nak diorang ni panggil lah. Sebagai contoh, kalau saya hantar email, saya akan panggil salam, nama yang you masukkan bila you pertama kali isi saya punya opt-in form. Jadi kalau you letak nama Helmi, saya akan panggil salam Helmi. Okay, kalau you letak nama salam Helmi Johari, saya boleh panggil salam Helmi Johari. Something macam tu. Okay, dan saya akan hantar email kepada alamat email yang you masukkan dekat sini. Okay, so untuk dia jual, ni adalah pintu masuk untuk dia tarik sales. Okay, so bila dia bagi dekat orang, dia tak straight away jual produk dia. Dia bagi dekat orang, salah satu cara dia bagi free report ni kepada orang yang mungkin ada masalah jantung. Ataupun mungkin orang tu rasa macam jantung dia bekerja dengan cara yang pelik minggu ni. Rasa sakit, rasa macam sakit dada kan. Sikit-sikit rasa macam mal sakit kan. Jadi tertanya-tanya kan. Mungkin dia boleh download free report ni. Dan bila free report ni, bagi tahu 30 tips. Dan selepas tu, bila dah dapat email, dah dapat database prospect ataupun targeted potential customer tadi, dia akan mula hantar email, follow up, akan mula educate, akan mula bagi video, akan bagi macam-macam. Dan at the end of the process, kalau orang tu berminat, kat mana nak sign up untuk dia punya treatment. So, masuklah ke website ni. Okay, so yang ni adalah mini site lah. So, ni adalah contoh mini site yang simple.
Okay. Mini site yang simple. Okay. Cerita pasal produk ni. Okay. Dan yang lagi best. Okay. Mini site ni, dia tak ada terus. Dia tak ada satu button pun yang orang boleh tekan untuk bayar. Dia tak bagi tahu harga pun lagi. Okay. Dia cuma, kalau you nak, call untuk tetapkan appointment. Dan yang ni lagi dahsyat, khidmat nasihat percuma. Okay. Kalau nak tahu, datang kedai ke, datang dia punya klinik ke. Okay. Ataupun telefon, WhatsApp dan sebagainya. Itu pada masing-masing. Ini pada orang kata, pada Konadi punya, pada bisnes yang ni, dia punya approach dia, kena datang dia punya klinik supaya dia senang nak bagi information, dan bila dia bagi information, dia akan offer terus rawatan apa dan sebagainya. Dan sekiranya patient rasa perlu rawatan tu, dan dia akan sign up lah. Biasanya kalau teknik ni, lebih kepada produk-produk yang harga mahal-mahal. Okay, so perlu guna teknik ni. Okay, so kita kena explain dan sebagainya. Kalau produk yang murah tu, kita boleh straight away ada button. Okay, beli sekarang. Klik sini, bayar dan sebagainya. Okay, so ni bahagian call to action. Sekejap lagi kita akan masuk ke bahagian apa structure yang perlu ada dalam sesuatu mini site. So far, belajar banyak benda tak? Type sikit. Banyak tak benda yang you all belajar malam ni? Setakat ni. Apa yang you dah belajar? Kena tanya kalau tak ni, saya ingat saya cakap seorang je. Banyak tapi masih tak cukup. Kira kaya. Ilmi, banyak. Solihah, okay. Banyak. So far, so good. Alhamdulillah. Bismillah, Pawan. Alhamdulillah, dapat ilmu penting. Alhamdulillah, Faiz Rashid. Banyak. Banyak! Bagus. Banyak memang kena buat. Huhu, Wani. Alright, nanti boleh buat. Okay. So, tu pasal landing page, dan kita dah mula masuk pasal mini site. Action supaya prospek boleh reach web. Nur Hidayah. Very good. Okay. So, alright. So, macam mana nak buat mini site ni? Macam saya beritahu awal-awal tadi, bukan satu teka-teki ataupun orang kata satu masalah yang besar yang boleh menghalang you daripada buat bisnes internet. Jangan jadikan, alah nak kena belajar buat website. Jangan jadikan benda tu satu batu penghalang paling besar. Sebab yang tu adalah benda yang paling senang sebenarnya. Ha, kalau you dah start masuk nanti, mungkin kalau you ada berpeluang coaching dengan saya dan sebagainya, yang tu adalah benda yang paling senang dalam internet marketing ni. Nak belajar buat website ni kacang gila, dia tak susah pun. And saya boleh ajar you all macam mana untuk buat website tanpa perlu ada coding. And kebanyakan student-student saya macam you tengok dekat dalam kita punya .com mastermind sekarang ni, sebagai contoh, saya just recall ada Nora baru bagi testimonial baru-baru ni. Nora Okay. Nora student saya tahun lepas, okay. Dah setahun dah. So dia ni pun dia jual produk Dizandra, okay. Dia Dizandra minyak wangi lah. So dia pun tak tahu nak buat website pada asalnya. So selepas dia coaching, okay. So website ni adalah benda yang sebenarnya paling simple. Dia tak susah pun. Yang you kena belajar, you kena fokus adalah bahagian macam mana untuk dapatkan sale. Untuk buat website, kerja-kerja teknikal tu cukup untuk you tahu structure sahaja. Dah tahu structure, senang. You bawa lah pergi mana-mana sekalipun. Designer mana yang you nak buat sekalipun. You boleh tahu, you boleh command. You boleh arahkan dia apa yang you nak. Kalau you tak tahu masalah dia,
designer tu yang bagi tahu dekat you, dan mungkin dia bagi tahu benda yang tak sepatutnya. Bukan tak sepatutnya, benda yang dia pun tak tahu benda tu betul ke tak, sebab designer, design, programmer, program. Dia bukannya marketer, dia bukannya businessman macam kita. So dia ikut cakap kita. Kalau you tak tahu, dia pun tak tahu. You jangan expect dia akan tahu. Ha, kalau you bawa contoh sekalipun, masalah yang kedua apa tau? Copywriting dalam mini site tu. Apa benda? Sorry, saya belah. Alhamdulillah. Apa benda yang nak kena letak dalam mini site tu? Perkataan apa nak tulis dalam mini site tu? You tak tahu nak tulis. And diorang, apa, kalau you bagi kat designer, dia sendiri pun akan tenganga sebab dia bukan copywriter. Okay? So you kena tahu benda ni macam mana nak tulis dan sebagainya. And benda-benda ni tak susah, insyaAllah. Kalau you follow lah. Okay, apa yang saya share, apa yang saya buat, saya akan cuba share dengan you all, insyaAllah. Alright, tapi bukan dalam satu malam lah, ada banyak malam lagi. Okay. So, kita sekejap, saya baca orang ni. So, Nora, antara student saya, so ada ramai lagi kat sini. Rahmat pun sama juga. So, dah hit dalam 20,000 lebih punya sale, 3-4 bulan je. Satu produk makan berkali-kali. Okay. So, Alhamdulillah. Rahmat, dia lebih kepada marketing punya strategi, cerita dia. Alright. Okay. So, kita sambung. So, jangan jadikan macam mana nak buat mini site, website, landing page ni. Dia punya cara nak buat tu tak susah. You cuma perlu belajar benda ni sekali saja. Sekali tu, sehari you belajar dengan saya, that's it. Lepas tu, you dah tahu dah macam mana nak buat benda ni. Dan lepas tu, buatlah macam mana sekalipun. Kalau you tak buat pun, you ada staff sekalipun, you boleh ajar staff you macam mana nak buat dan sebagainya. And trust me, benda tu dia bukanlah satu benda yang susah. It's very easy. Drag and drop aja. Kalau dengan saya ni, semua benda yang drag and drop. Okay? Alright. So, seterusnya, macam mana? Yang ni yang bahagian penting yang you all kena tahu. Okay. Mini site. Okay. So, landing page ni, lagi sekali saya nak recap. Landing page ni, dia tak ada benda lain lagi. Dia cuma satu page. Macam ni. Adakah button suruh beli ke apa ke? Tak. Dia tak ada apa-apa button. Dia cuma ada satu button ni untuk isi nama dengan email. Ingat benda tu. Landing page untuk collect database sahaja. Tolong jangan pandai-pandai nak pergi buat database. Kat situlah database. And you rasa macam, ish, ada peluang lah. Aku rasa kalau dia kat sini aku boleh jual sikit-sikit. Tak ada. Jangan. Jangan buat macam tu. Just keep it simple. Memang saya dah belajar daripada ramai mentor-mentor sebelum ni. Okay, businessman, company-company besar dan sebagainya. Memang inilah method yang dipakai. And benda ni fokus. Kita ni bila dekat Malaysia, ramai yang dia suka, ya kenapa tak kita letak je dekat dalam ni, kita jual terus ke apa kan. Nak isi nama, pemulih nak jadi prospect, pemulih nak jual, pemulih kita nak combine everything dalam tu kan. So ada cara kita boleh buat macam tu. Tapi untuk landing page yang macam ni, please stick to the plan. Buat macam ni je. Simple. Just orang kata structure dia ada gambar biasa-biasa macam ni ke kan. Okay, lepas tu bagi tahu tips. Apa benda yang you nak bagi. Okay, so apa benda yang you nak bagi ni, bila orang klik nak isikan nama dengan email, then you bagilah benda yang diorang nak ni. Itu saja. It's very easy. Okay, so yang kena tahu, yang kena mahir, copywriting sikit lah bahagian ni. Okay. Right. So, kita pergi ke bahagian yang seterusnya, iaitu benda yang penting. Benda yang kedua penting. Selain daripada landing page, so ni mini site. Mini site ni, of course, penting lah. Jangan ingat landing page tak penting. Landing page pun penting. Jangan ingat, alah ada mini site je dah cukup, landing page tak payah. Tak. Landing page pun wajib. Ada dua ni je. Dia tak boleh salah satu. Dia mesti kena ada dua-dua. So, mini site ni lah adalah tempat untuk you jual produk you. Sebagai contoh, mini site produk saya. Okay. Rahsia businessibu.com.
So ni adalah mini site produk saya. Sekali lagi saya bagi tahu dekat you all, benda mini site ni tak susah. Apa yang you tengok ni, kalau you rasa okay, kalau you rasa ui cantik ke apa kan, trust me, it's not tak susah. It's not hard. It's very very easy. Macam Microsoft Word je. Okay, macam Microsoft Word je. Tolong letak dalam belah otak benda ni, senang. Okay, so ni contoh mini site. So mini site ni dia bertujuan untuk jual produk. Landing page untuk collect database. Okay, jangan ingat mini site je dah cukup. Landing page dan mini site dua-dua kena ada. Alright. So macam mana buat structure yang kita nak kena study malam ni? Apa structure yang perlu ada dalam satu mini site? Okay, so ni saya bagi dekat you all. Kalau ada kertas dengan pen, tolong catat. Okay. Ni dia tak ikut susunan lah. Tapi you pandai-pandai lah. Bukan pandai-pandai tapi perlu ada benda-benda ni. Okay. So, first kali, sekejap saya tengah recall saya punya notes. Pertama, kena ada headline. Headline ni apa? Ni headline. Kalau kita tengok rahsia bisnes ibu tadi. Okay, buat pertama kalinya. Ni semua ni adalah headline. Headline ni adalah satu, orang kata, satu, kalau dibaca dekat Metro lah. Okay, satu perkataan ke satu perkataan, satu ayat yang membuatkan orang berminat untuk baca keseluruhan sales copy mini site ni. Okay, ataupun dia summarize everything tentang offer ni. Tu dia punya headline. Okay, so kalau kita tengok yang ni, headline dia, khusus buat anda tidak kisah lelaki maupun wanita yang berumur 40 tahun ke atas yang sangat berpotensi untuk menghadapi risiko sakit jantung. Kaedah paling mudah untuk mengesan hadirnya penyakit jantung dan terus merawatnya jika perlu. Okay, so ni headline dia lah. So okay, tak ada masalah. So ni headline dia. Alright, so tu yang pertama sekali. Kena ada headline. So selepas headline, apa yang you perlu ada? Sekejap. Adalah introduction. Introduction tentang maybe product you. Okay. Maybe tentang diri you. Okay. Sebagai contoh. Yang ni bukannya introduction. Ni kita pakai testimonial dulu. Okay. Pakai testimonial, video dan sebagainya. So macam ni adalah dia punya introduction. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Cikgu Hafiz. 100% full time internet marketer, speaker dan coach. Blablabla. Okay, ada gambar dan sebagainya. So ni bagai introduction saya. Untuk dalam kes yang ni, okay, mungkin video ni dah cerita introduction pasal the whole mini site ataupun offer ni. Okay. So, lepas introduction, kita kena ada huraian masalah. Huraian masalah. So dalam kes yang ni, kita tengok yang ni dulu. Huraian masalah. Okay. Ni terus memperkenalkan. Huraian masalah. Kita ambil je lama ni. Ni pun contoh. Ni adalah mini site lah ni. Tapi macam ni lah dia punya rupa dia. Huraian masalah. Bagaimana sakit lutut terjadi? Dia cerita pasal sakit lutut, bla bla bla. Tahukah anda kos rawatan lutut boleh mencapai 10K? Kini anda boleh merawat sakit lutut. Okey? Fakta, ramai rakyat Malaysia yang mengalami sakit lutut tapi tidak mendapatkan rawatan. Ni huraian masalah. Okey? Kena ada huraian masalah. Okey. So selepas huraian masalah adalah huraian solution. Okay. Produk. Okay. Pada masalah. Jadi huraian, bukannya huraian produk tau. Huraian solution. Solution ni kita perbesar sikit. Solution. Huraian solution. Bukan huraian produk. Huraian produk lain. Huraian solution. Produk. Pada masalah. Maksud saya dekat sini adalah
Okey. Bolehkah artritis diubati? Artritis adalah penyakit ini. Okey. So, adalah penyakit yang sekarang untuk sembuh. Ia boleh diubati dengan beberapa cara. Pemakanan pil perancak. Perancak anti radang. Silap. Tanpa steroid. Suntikan asid ni. Ni. Okey. So, ni adalah huraian produk kepada masalah. Sebagai contoh yang kita ambil yang ni pula. Dia tak banyak cerita. Dia terbalik sikit. So yang ni dia punya masalah. Apakah itu, apa itu sakit jantung sebenarnya? Okay. Ni masalah dia. Cerita masalah. Tanda-tanda adanya penyakit jantung dalam diri. Okay. Ni dah terus. Ni huraian produk. Ni huraian produk. Okay. Huraian solution kepada produk. Okay. Yang ni pun tak ada. Okay. So, apa yang saya tunjuk dekat sini. Huraian solution ni. Let's say macam. Macam gel amani tadi. Dia bagi tahu. Masalah dia macam ni. Macam ni. Dia bagi tahu dah. Masalah orang sakit lutut ni. Ada. Macam-macam lah. Punca dia dan sebagainya, huraian masalah dia. And then macam mana huraian solution dia? Dia bagi tahu dengan solution, let's see macam untuk sakit lutut ni, nak cegah dia, kita perlu makan something, sesuatu vitamin dan sebagainya. Untuk makan sesuatu vitamin tu, kalau kita nak ambil vitamin tu secara raw, let's see macam certain daun lah. Kalau certain daun tu kita nak ambil terlalu banyak, macam mana kita nak makan daun tu setiap hari dan daun ni pahit dan sebagainya. Okay. So, itu solution kepada masalah dia. Ataupun dia akan bagi tahu yang bahawa daun yang berkesan ni sangat rare nak jumpa dan perlu makan dengan kuantiti yang banyak dan sebagainya. Dan bagaimana daun ni boleh membantu menyelesaikan masalah sakit lutut dan sebagainya. Okay. So, itu huraian solution kepada masalah. Okay. So, selepas daripada huraian solution kepada masalah tu. Okay. Kita akan kenalkan produk. So, kenalkan produk. Kenalkan produk senang. Okay. So, kenalkan produk. Jangan lupa gambar atau video yang cantik dan menarik. Okay. So, sebagai contoh, kita tengok ini. Saya memperkenalkan produk saya. So, ni gambar produk saya. So, kena make sure bagi saya ni dah cantik lah. Nampak kemas. Nampak professional. So, kalau macam ni, memperkenalkan. Okay. Rawatan. Okay. Mana memperkenalkan. Memperkenalkan EECP, External Counter Pulsation. Okey, kaedah paling mudah serta berkesan untuk mengesan dan terus merawat penyakit, pelbagai penyakit badan. Okey, yang ni pula dia memperkenalkan gel Amani, tapi dia tak ada gambar produk. Okey, so kalau boleh letak gambar produk. Okay, so lepas dah ada gambar produk ataupun video produk, kalau kita tengok yang ni dia ada gambar. Okay, ni ada, ni video testimonial, it's a different yeah, story. Okay, so kalau boleh ada, kalau perlu video, video lah. Kalau perlu gambar, gambar lah. Tapi make sure dua-dua benda tu cantik, sedap mata mandang dan sebagainya. Kalau you buat video, janganlah video gambar pecah-pecah dan sebagainya. Kalau tak boleh buat video, pakai gambar saja dah cukup. Tapi gambar, ambil lah designer yang boleh buat kerja yang cantik lah. Alright. Seterusnya, lepas dah memperkenalkan produk. Okay. Perkenalkan produk, kita kena letak huraian. Huraian produk. Tadi, huraian solution. Produk pada masalah. So, huraian produk. So, huraian produk ni senang. Sebagai contoh, EECP ni, dia bagi tahu kaedah paling mudah serta merawat ni, apa itu ECP. ECP boleh bantu anda, tak kisahlah sama ada anda rasa berisiko mendapat blablabla. Ini huraian produk. Okay, apa itu ECP dan bagaimana ia membantu anda?
Okey, alah kaedah rawatan masalah jantung. Boleh macam ni, boleh buat yang ni, yang ni, yang ni, yang ni semua. Kenapa anda perlu lakukan? So, yang ni huraian produk. Kalau dalam kes saya, huraian produk saya adalah ni. Apa yang saya akan tunjukkan untuk setiap satu. Dalam satu modul ni, apa yang saya tunjukkan. Untuk gel Armani ni pula, you tengok. Huraian produk dia. Okey, diperbuat daripada bahan semula jadi. Okey. Disokong oleh Kementerian Kesihatan Malaysia. Okey. Di formula khas untuk mengatasi masalah arthritis. Okey, sekejap saya tengah nak betulkan phone saya. Saya buat note semua dalam ni tadi. Okey. Spesifikasi huraian produk ni kena melibatkan spesifikasi, kasih dan mainkan emosi. Okey, so mainkan emosi, macam mana nak mainkan emosi? Sebagai contoh, yang ni banyak spesifikasi lah. Ni adalah spesifikasi diperbuat daripada bahan semula jadi. Jerman ni menghasilkan, dihasilkan daripada kajian saintifik ekstrak getah pokok pine. Membantu penyembuhan keradangan. Jerman ni mampu membantu proses penyembuhan akibat keradangan dan kerosakan tisu kulit. Tiada kesan sampingan. Kesan yang awal di formula khas bla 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 macam-macam lagi lah. Okey. Bagaimana gel Armani bertindak? Ini semua ni adalah dia punya huraian produk dia. Okey. So lepas letakkan huraian produk, kita boleh letakkan yang seterusnya adalah testimonial dan ataupun result. So yang ni senang ni lah. Kalau kita tengok dekat sini, ada terlalu banyak testimonial dan sebagainya. Okay, kalau yang ni pun testimonial berlambak-lambak. Yang tu semua kena letak testimonial ni wajib. Okay, kalau yang nak dapat hasil banyak lah. Okay, and then macam ni testimonial saya letakkan untuk case ni. Saya punya style, saya suka letak di bahagian atas. Okay, orang lain punya komen dan sebagainya, ini review dan sebagainya. Okay, so testimonial dan result ni, kalau bagi you all yang baru ada bisa ada produk dan sebagainya, you boleh dapatkan testimonial yang sedia ada. Kalau you agent, banyak testimonial lah daripada HQ dan sebagainya. Tapi kalau you pengasas produk, macam mana nak dapatkan testimonial? So you boleh ask for review. Review dengan bagi orang try. Bagi orang try. Okay. Lepas tu, minta feedback. Okay. Bagi orang try, lepas tu minta feedback. Katalah you bagi dekat. Saya nak bagi dekat 20 orang. Secara percuma. Tapi dengan syarat try produk ni. Dan lepas tu, bagi feedback kat saya. Boleh tak? Jam-jam tu juga try dan sebagainya. Mungkin kalau produk you produk kurus, mungkin lepas 3 hari minta dia bagi feedback, tanya melalui WhatsApp dan sebagainya kan. Tapi kita bagi orang try, bagi free. So mungkin untuk 10-20 orang pertama, kita bagi free je. Just untuk dapatkan testimonial dan result. Gitu. So yang tu saya punya tips lah. Sama juga dengan bisnes-bisnes yang lain. Okay. Katakan you buat bisnes produk digital ebook macam saya. You boleh, kalau you tak kenal sesiapa yang boleh bagi apa testimonial ke apa ke, ataupun produk tu memang you dah try seorang-seorang memang powerful, tapi you tak ada orang yang boleh apa menyokong yang produk ni powerful. So you bagi secara percuma, bagi orang review, katalah 20 orang review, tapi make sure kena bagi balik kat saya testimonial dia, okey, ataupun result dia, ataupun bagi tahu review tentang produk ni. So macam itulah cara kita nak dapatkan testimonial dan result, okey, dengan senang lah. Alright. So seterusnya, lepas testimonial dan result, apa lagi yang perlu ada adalah price slash. Price slash ni terpulang dekat you. Ada certain produk kita letak price slash, ada certain produk kita tak letak price slash. Sebagai ada certain produk tak perlulah nak buat strategi price slash ni. Price slash ni maksudnya adalah harga asal berapa and berapa discount you bagi. So ni price slash lah. Contohnya macam RM
Kalau ikutkan harga sebenar produk ni senang saja di charge sebanyak RM500 sahaja. Okay. So special offer untuk anda, saya tak nak kenakan harga RM500 ni. Jadi saya cuma perlu, anda cuma perlu bayar RM100 sahaja. Something macam tu lah. So ni adalah price slash. Okay. So katakan pula yang ni kita nak ambil 50. Ya, harga sebenarnya 50 lah. Harga sebenarnya RM100. Okay. So kalau yang RM100 ni kita besarkan, kita buat pula hiasan macam ni kan. Yang ni kita slash. Okay. So tu price slash. Alright. Seterusnya. Kita delete yang ni. So yang ni terpulang dekat you all. Okay. Ada yang perlu buat. Ada yang boleh. Tak boleh tak ada masalah. Okay. Sebab ni benda yang kalau boleh buat, you buatlah kat situ. Dia tak ada masalah. Okay. Lepas tu extra bonus. Ni kalau ada. Kalau ada. Dia bergantung kepada business you. Okay. Sometimes macam Jal Ahmad ni tu mungkin dia boleh bagi dia punya bonus. Katakan bonus dia adalah set penjagaan lutut. Contohlah ada lepas habis pakai Jal Ahmad ni tu pakai pula stocking ke apa ke yang buatkan lagi lutut kita tu lagi kuat balik kan. So yang tu kita bagi sebagai extra bonus. So bila kita ada extra bonus ni, extra bonus ni sangat powerful kalau you dalam satu business yang ada ramai pesaing. Okay, you ada agent jual produk yang sama terlalu ramai. Orang jual insurans terlalu ramai. Tapi dengan you, you bagi extra bonus. You tengok macam orang jual kereta kan. Orang jual kereta ni, kalau pergi kat orang ni, dia ada bonus dia. Orang pergi kat orang ni, bonus dia lain-lain. So, you kalau you boleh bagi extra bonus, you bagilah. Kalau tak boleh, tak ada masalah. Ini sebagai tambahan. Okay. And then, kalau boleh bagi benda ni. Ini lagi bagus. Money back guarantee. Dalam bisnes online, kalau bagi ni, memang best lah. Tapi yang ni, kena hati-hati. Okay. Kalau yang mana money back guarantee tu, kalau you kata ada money back guarantee, then you bagilah money back guarantee. Ada juga money back guarantee yang jenis bersyarat. Kalau macam produk saya, kebanyakannya money back guarantee bersyarat. Okay. Sebab saya tak nak produk saya ni ada orang beli, lepas tu dia just beli, beli baru pukul 10 tadi. 10-2 minit dah minta saya nak refund. Saya tak puas hati. Nampak sangat dia tak buat apa-apa pun. Dia tak tengok pun. Dia just semata-mata nak refund, nak duit dia balik. Jadi, kalau saya, macam saya, money back guarantee bersyarat ni, saya nak minta dia bagi screenshot dia dah try belum dan sebagainya. And kalau benda tu tak ada result langsung. Okay. So, kalau ada result 1-2 ke, saya consider sebagai you dah dapat result. Okay. So, money back guarantee bersyarat. Okay. So ini terpulang dekat you. So yang paling bahaya tolong jangan, tolong elakkan money back guarantee yang orang kata you boleh minta money back guarantee without question ask. Yang tu cari pasal. Okay. Without question ask tu, saya takkan tanya apa-apa. Kalau you tak puas hati, minta saja saya kembalikan duit anda. Jangan cik pasal yang tu. Kita tak tahu. Orang ni macam-macam dalam dunia, dia boleh buat macam-macam kat kita. So ada yang okey, okey. Ada yang tak okey, tak okey lah. Alright? So, kita tak nak, saya kalau boleh tak nak you terkena dengan benda-benda macam tu. Bukan semua customer is always right. Okay? Alright. Seterusnya, kena ada call to action. Call to action ni adalah arahan. Okay? Arahan. Arahan seperti dapatkan sekarang. Ni dia. Dapatkan sekarang. Okay. Ataupun macam tadi ECP tu kan. Okay. Dapatkan. Dapatkan rawatan percuma sekarang. Okay. Macam dia punya kes. Tetapkan. Kan. Temu janji rawatan percuma sekarang. Okay. Call sekarang. Sekarang. Ni semua adalah arahan call to action. Apa yang kita nak orang buat? Call sekarang.
WhatsApp sekarang. So benda-benda itu, tetapkan temujanji rawatan percuma sekarang. Ini semua adalah call to action. Okay. So kalau kita tengok dalam mini site, okay, selalunya ada dekat bawah-bawah ni. Dapatkan sekarang. Okay. Kalau macam ni, sila berhubung terus dengan pakar kami untuk maklumat lanjut serta khidmat nasihat percuma. Okay, telefon atau WhatsApp. Ni kira call to action lah ni. Okay, untuk yang mini site ni, saya tak dipertanggungjawabkan untuk projek yang ni. Ni orang lain yang buat. Tapi untuk yang opt-in page, yang tadi you all tengok untuk opt-in page yang ni. Hurakanai.com, yang ni 100% daripada .com mastermind. Okay, daripada company saya. Okay. And kita ada satu lagi yang kita tolong buat adalah special.conadi.com. And benda-benda ni semua saya boleh ajar you all nanti. Okay, kalau you berpeluang untuk coaching dengan saya dan sebagainya, kita boleh ajar everything benda-benda ni. It's very easy, macam Microsoft Word je. Okay, ni semua ni senang je. Tak susah. Okay. Okay, so call to action. Lepas call to action, last yang mesti ada adalah buy now button. Macam yang case call Nadi tadi, okay. Case yang ni, dia tak ada call to action, dia tak ada buy now button. Sebab business dia adalah business yang perlu, dia nak orang datang buat free treatment dulu, then dia close dekat sana. Okay. So dia nak orang call untuk temu janji. Okay. So kalau macam certain business, okay, perlu ada button buy now. So ni klik sini untuk dapatkan e-book. Okay. So tu adalah buy now button. So kalau tak ada buy now button ni, you suruh orang beli produk you, tapi tak ada, tak, macam mana dia nak beli? Dia confused. Okay. So kalau macam ni, dia tak ada button nak beli, tapi cara untuk dapatkan rawatan ni adalah khidmat nasihat percuma ni kena call ataupun WhatsApp. Alright. So basically macam tu lah. So malam ni kita dah settle pasal, so kalau ikutkan ada lebih kurang 12 benda, 12 perkara penting yang you perlu ada dalam mini site. So kalau tak ada yang ni, okay, bukan semualah. Yang ni ada yang penting-penting lah. Dan bukan semua bisnes perlu ada semua benda kat sini. Tapi sebahagian, sebahagian apa, kebanyakannya you perlu ada lah. Okay. So malam ni kita dah settle pasal landing page. Saya dah bagi tahu apa benda landing page. Saya dah tunjukkan dia punya contoh macam mana rupa landing page. Dan malam ni juga saya dah tunjukkan macam mana rupa mini site structure dan sebagainya. And lagi sekali, suka saya ingatkan kepada you all semua, tolong, tolong jangan jadikan nak buat mini site, nak buat landing page ni satu halangan yang you nampak, satu benda yang susah yang membuatkan you rasa macam malah lah nak buat bisnes internet, nak kena belajar pasal macam mana nak buat website, macam mana nak buat landing page, macam mana nak buat mini site. Benda ni macam you belajar Microsoft Word juga. Okay. Mula-mula je susah. Pertama kali, whatever pun, whatever benda baru yang you belajar dalam dunia ni, always, pertama kali memang susah. Bila you dah tahu, benda tu akan senang. So, you, macam saya belajar dulu, okay, benda ni saya pun ada mindset yang sama. So, mentor saya sebelum ni bagi tahu, you only need to learn it once. Anda hanya perlu belajar benda ni sekali sahaja. Once you dah belajar, you tahu, habis. You akan buat benda ni berkali-kali sampai bila-bila. And saya belajar buat website, WordPress dan sebagainya ni, saya cuma ambil masa sehari sahaja. Okay. Even saya pernah train student-student saya, kita ambil masa dalam 2 hari. Tu paling lama yang pernah kita buat. Okay. Dan alhamdulillah sampai hari ni dia orang tahu macam mana nak buat mini site. Okay. And kalau you tak tahu nak buat mini site sekalipun, you dah tahu structure macam mana yang saya share pada malam ni, dah cukup dah untuk you pergi ke mana-mana designer kat luar ke, ataupun you ada
kawan-kawan ataupun programmer kat luar yang you tahu, you just bagi tahu kat dia orang, okay, aku nak macam ni. First kali kena ada headline, second ada ni, aku nak bagi ni, aku nak letak apa semua tu. So you boleh command dia orang, you boleh bagi tahu macam mana yang website you yang you nak tu. Tak adalah you serah je kat dia orang, aku nak kau buat lah website ni macam ni. Aku tak tahu macam mana tapi kau buat lah, kau pandai, kau programmer kan, aku serah kat kau, aku bayar je. So bila sampai dah siap dah, you boleh tengok, okey lah cantik ni. Cantik tak semestinya dapat tarik sale. Yang penting, apa yang ada dalam tu yang boleh tarik sale. Okay, adakah information dalam tu meyakinkan prospek ataupun customer kita untuk beli produk daripada kita. Yang tu lebih penting. Okay, so saya harap malam ni you all dapat belajar banyak gila benda daripada apa yang saya share pada malam ni. Suara saya pun dah start serak balik dah. Okay, so actually ada banyak soalan yang ada kat sini. Alia tanya berapa patah perkataan untuk headline cikgu. So far tak ada apa-apa limitation lah untuk dia, bukannya berapa berapa patah perkataan tu. Dia lebih tepat lagi berapa line. Kalau you tengok dekat sini apa yang saya type ni berapa line lah. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh, sebelas. So, ada lebih kurang sebelas line. Okay. Satu line, tiga, empat, lima, patah perkataan. Dah okey dah. Ni ada sebelas line. Kalau kita tengok pula dekat sini, yang ni Konadi ada lima line. Okay. So, macam ni lah. Satu line tu ada tiga, empat, lima, patah perkataan. Dah okey dah tu. Alright. Soalan lagi. Huraian masalah ni kena letak testimoni. Alia tanya, tak perlu. Huraian masalah cerita masalah saja. Masalah orang sekarang ni macam mana? Katakan let's say you buat katakan you nak ajar pasal kelas berenang. Apa masalah? Orang tak tahu nak berenang. Mungkin masalah dia takut air. Mungkin masalah dia takut telinga masuk air. Mungkin masalah dia takut mati lemas. Mungkin masalah dia fobia dengan air. Okay, takut, fobia, sama lah tu. Fobia tengok kawan dia sebelum ni mungkin mati lemas dan sebagainya. Okay, so tu huraian masalah. Kenapa orang takut berenang. Tak berani nak belajar berenang dan sebagainya. So tu huraian masalah. Okay, Alia tanya lagi. Kalau testimonial ni kena letak at least berapa? Letaklah sebanyak yang mungkin. Sebab itulah kalau lagi banyak testimonial sebenarnya lagi kuat kita punya selling point tu website tu. Okay. Tapi kalau ada 100 tu janganlah sampai 100. 20 pun banyak dah. Saya rasa 10 dah okey dah. Okay. Helmi Johar cakap kalau landing page cantik. Terima kasih. Okay. Miss me. Saya baru buat mini site. Boleh ke cikgu review and comment sebelum habis kelas? Bukan saya tak nak review. Saya cuma review untuk student-student coaching saya, insyaAllah saya review. Okay. So, bila cikgu tunjukkan macam senang je drag and drop, saya, tak silap saya, saya dah tunjuk dalam sebelum ni Helmi pernah beli sistem XXS kan. So, saya dah tunjuk kat dalam tu. So, Helmi boleh tengok. Okay. Saya bukan tak nak review Miss Mi. Minta maaf banyak-banyak sebab apa ni takut masa dan sebagainya. Okay. So, sebab tu saya hanya fokus kepada student coaching sahaja. Alright? Okay. Ada tak apa-apa soalan? Ismail Pawan tanya, biasa tak dapat sampel untuk test nak dapat testimoni? Saya tak, okay, kalau saya dalam ni saya buat internet marketing, saya selalu dapat ibu-ibu daripada ramai orang, okay, minta saya bagi testimonial. So, yang mana yang okay, saya akan bagi testimoni. Okay, it's up to you lah. Kalau you nak produk you tu, you tak ada lagi orang review, you kena cari orang yang boleh review. Nak cari ni bukan susah. Kadang-kadang kawan-kawan ke. Macam tu je. Okay.
tak perlu nak pening kepala sangatlah. Ataupun you boleh bagi je dekat FB tu, katakan you buat fanpage, sempena pelancaran ni kita nak bagi 20 produk ni secara percuma saja, tapi dengan syarat korang yang dapat produk ni secara percuma kena bagi testimonial. Okay, so you pun yang nak WhatsApp hari ni, kita pilih 20 orang je. So 20 orang tu bagi nama, bagi nama, alamat, katakan you jual produk fizikal, post kat diorang. And daripada 20 orang tu, atau you post ke ataupun you jumpa bagi ke, it's up to you lah, buatlah macam mana sekalipun. But at the end of the day, katakan benda tu produk yang perlu test beberapa hari. So lepas beberapa hari tu, you follow up balik, tanya dia melalui WhatsApp, macam mana kak, dah try produk tu, apa result dia. So orang tu pun bagi tahu, oh dah bad, dah try lah, memang best. Gunakan benda tu sebagai testimonial. Okay, so tu jawapan pada Ismail Pawan. Macam mana kita nak suruh orang datang mini site kita? Okay, so itulah sebabnya kita perlu ada landing page tadi, Wani. Okay, so landing page kita tu bertindak sebagai kita punya pintu. So sebelum-sebelum ni saya dah bagi tahu dah, pintu untuk bisnes kita ada macam light marketing. Okay, landing page tu adalah pintu kepada bisnes kita. So tu semua bahagian traffic. Okay, so light marketing, landing page secara technically, so kita kena ada landing page tu untuk collect database kita, dan daripada database tu lah kita akan build engagement dan sebagainya, dan kita akan bagi tahu offer kita bila kita ada certain offer dan sebagainya. Okay, right, so Ahmad Solihin, ada buat khusus bina website dan landing page tak? Okay, kita akan buka personal coaching, program coaching, bukan personal coaching, program coaching minggu depan, insyaAllah pada hari Isnin. Kalau you interested, dekat .com mastermind with Cikgu Hafiz, Facebook group kita ni, ada satu post yang mana post ni saya publish yesterday. Saya tanya minggu depan insyaAllah akan buka intake personal coaching, yang mana saya akan ajar bukan setakat buat website dan landing page. Kita nak buat, kita nak ajar macam mana messenger marketing, okay, WhatsApp marketing, email marketing, Facebook marketing, campaign strategy, FB ads, copywriting, everything kita nak cover. So benda ni, program coaching ni selama 4 bulan. Okay, 3 ke 4 bulan lebih kurang macam tu lah. Okay, saya belum finalize lagi. So kalau you interested, dan kalau you nak benda ni, you nak, you serious nak buat benda ni, you boleh komen dekat bawah ni, tolong remind saya. So nanti kita, bila sampai masanya, saya akan PM lah untuk remind you. Okay? Alright. Selain daripada tu, ada soalan lain lagi tak? Saya nak bagi you all bonus ni. Nak bonus tak? Nak bonus tak? Saya nak bagi bonus. Okay. Sebelum saya bagi bonus, saya kena jawab soalan last. Kalau kita, ni soalan daripada Rosa. Kalau kita tak ada landing page berasingan, tapi kita letak pop-up message box yang offer free ebook pada mini site kita, boleh ke? Very good question, Rosa. Boleh. Okay. Katakan tiba-tiba kita tak buat landing page yang berasingan. Kita letak, tiba-tiba orang tekan je close ni, keluar satu pop-up. Nak ebook free. Boleh juga. Okay. Tapi approach saya suka collect dulu subscriber. Saya suka collect dulu, then bila saya nak offer, saya offer. Sebab kalau kalau kita buat yang macam strategi tu, boleh. Cuma dia akan buatkan orang tak fokus pada offer. So sebab tu saya tarik dulu diorang ni pada landing page. Okay, pada saya punya landing page. Okay, bila dah isi yang tu, so kita dah pegang dah database tu, and kita nak offer apa-apa pun selepas tu, kita boleh offer. Sebab kalau kita dekat sini, kita nak jual, tiba-tiba kita hover mouse ni close, keluar produk free, kadang-kadang ada orang akan confuse. Lah, ni nak jual, ni produk free pula. Mana satu ni? Lepas tu dia ambil yang free dia tak beli yang kita nak jual ni. Pun ada kes macam tu. So, behavior customer kita kena ambil kira jugalah. Alright? So, hopefully menjawab soalan tu. Okay. Alright. So, saya nak bagi satu, bukan satu bonus lah. Satu bonus, tapi dalam tu ada tiga benda. Ada tiga rakaman webinar macam ni. Library.
Saya nak bagi, okay. Saya ada satu webinar, rakaman webinar yang saya buat pasal mini site cash machine. Dia akan cerita pasal macam mana mini site you, macam mana nak structure pula upsell, macam mana nak buat package upgrade dan sebagainya dalam dalam mini site you. Okay. Nak tak bonus ni? Macam mana nak jual lebih banyak lagi dalam mini site you? Nak, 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 nak. Okay. So, saya nak minta tolong dekat you all. Okay. Saya tak jual produk ni kat you. Saya nak bagi percuma walaupun sebelum ni saya pernah jual. Tapi untuk you all, saya nak bagi free. Malam ni saja. Okay. So, apa yang saya nak you all tolong saya adalah pergi dekat saya punya personal personal page ni. Okay. So, ni personal personal saya punya account personal. Hilmi ada tanya saya. Mana satu ni confuse kan? Ni personal saya. Okay. So, ni account personal Facebook saya. Yang kalau Cikgu Hafiz tu, yang tu adalah saya punya business account, which is selalunya admin saya yang jawab. And kadang-kadang account personal ni pun admin saya yang jawab. Okay. Sebab saya tak ada masa. Bukan tak ada masa. Saya bukannya, walaupun bisnes internet ni 24 jam, tapi saya bukannya 24 jam ada depan internet. Okay. So, apa yang saya nak, you all minta tolong dekat sini. Tolong saya bagi feedback. Bukan, jangan puji-puji. Saya bukan nak puji-pujian ke. Bukannya nak so you all datanglah belajar dengan Cikgu Afif. Bukan macam tu. Saya nak you all tulis tiga benda. Tiga point yang you all belajar. Saya lebih suka yang tu. Apa benda yang you all dah belajar dalam saya punya kelas malam ni. Saya nak you all share benda tu dekat sini. Okay. So, saya akan tulis. Habis. Sudah. Online. Good. Coaching. Alamak ai. Tersilap pula. Habis. Sudah. Online. Group. Coaching. Malam ni. Ramai ingat. Diorang. Dah tahu. Pasal. Dua jenis. Website. Yang. Boleh. Buat. Sales. Boleh tarik sales. Boleh. Tarik. Sales. Tapi sebenarnya banyak benda lagi yang diorang tak tahu. Ha. Yang datang online group coaching tadi share sikit apa yang you all belajar dari kelas tadi. Okay. So, dekat wall personal saya ni, tolong komen kat sini apa yang you all belajar. Tiga benda yang you all belajar pada kelas ni, pada malam ni. Okay. Saya post sekarang. So, macam you all post sebelum ni lah. Okay. Apa yang you all belajar dan sebagainya lah. Okay. So, tiga benda. And lepas you dah komen benda tu sebelum pukul 12 tengah malam ni. Please, sebelum pukul 12 tengah malam. Lepas you komen benda tu, esok pagi saya akan PM you. Please check PM. Saya akan bagi link untuk you all access ke rakaman webinar mini site cash machine yang you boleh belajar pasal mini site ni yang malam ni kita study lebih lebih detail lagi dan macam dan apa yang macam mana tentang package upgrade, nak buat pick upsell dan sebagainya dalam ni, macam nak buat macam mana nak buat lebih banyak banyak sale lagi, banyak banyak produk lagi yang you boleh jual dan sebagainya dalam dalam satu mini site. Okay, so kita cerita dalam dalam ni lah webinar mini site cash machine. Okay, so ada soalan lagi tak? So tak ada soalan, terbaiklah Cikgu Helmi Johar, terima kasih. Alright, so kalau tak ada apa-apa soalan, besok malam kita sambung lagi FB live kita. Minggu ni, sepanjang minggu ni, saya memang nak share banyak benda dekat you all. Okay, kita dah habis pasal mini site dan impish dan sebagainya. InsyaAllah besok malam kita akan cerita pasal traffic pula. Yang ni lebih exciting. Okay, sebab kalau kita ada mini site, ada landing page ya, itu benda yang very easy sebenarnya. Okay, banyak orang tak tahu pasal traffic. Ada website, ada mini site yang cantik, bukanlah key, bukanlah kunci untuk
kita punya bisnes dapat sales yang banyak. Tapi kalau kita tak ada traffic, tak ada orang datang tengok kita punya landing page, tak ada orang datang tengok kita punya mini site, then macam mana kita nak buat sale? Macam mana kita nak dapat prospect? So benda ni lebih penting lagi. Malam-malam lepas ni kita akan fokus kepada topik tu. So itu sahaja daripada saya. Saya harap banyak-banyak apa yang saya share tentang topik pada malam ni, you all dapat belajar banyak benda and you all dapat apply dalam business you all. So itu sahaja, saya doakan you all semua murah rezeki dan dapat apply benda ni dalam business you all. Kita jumpa malam esok. Make sure jangan lupa komen dekat saya punya apa wall tu sebelum pukul 12:30 malam ni, dan saya akan bagi bonus webinar mini site cash machine tu nanti. Selamat malam. Okay. Selamat beristirahat. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum.